Sekali lagi hantaran baik kepada Daryl Sham yang berjaya masuk tolakan Najmuddin. Gabriel Nisiroy yang akhirnya mencatat hat-trick. Oh, terlepas satu lagi peluang untuk Terengganu. Peluang kali ini dah jadi yang keempat. Akhirnya disempurnakan oleh pemain yang sama, Syami Sabri, untuk kali kedua peribadinya malam ini. Asa Ubaidullah naik ke atas, percubaan Ubaidullah. Satu percubaan kencang dilakukan oleh bek tengah pasukan Terengganu 2, Ubaidullah Samsul Fazili.